Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini daripada Tengku Zafrul. Semasa di Dewan Rakyat, beberapa ahli parlimen seperti ahli parlimen Pasir Mas Ahmad Fadli bin Syahri telah membangkitkan tentang keperluan peruntukan tambahan untuk sekolah-sekolah tahfiz. Mengimarahkan syiar Islam merupakan antara fokus yang diberi perhatian dalam bajet tahun negara. Jabatan Kemajuan Islam Malaysia atau JAKIM telah disediakan peruntukan khas bagi tujuan naik taraf dan penyelenggaraan institusi-institusi pendidikan Islam di bawah penyelarasan Lembaga Penasihat Penyelaras dan Pendidikan Agama Islam ataupun LEPAI yang berdaftar dengan pemegang taruh di peringkat pihak berkuasa agama negeri-negeri, yaitu melibatkan 3,450 buah sekolah agama negeri, sekolah agama swasta, sekolah agama rakyat, sekolah agama persendirian, institusi tahfiz, dan institusi pondok yang berdaftar. Sejumlah RM 100 juta diperuntukkan bagi tahun 2021 dan peruntukan berkenaan adalah menyeluruh melibatkan pembaikan prasarana dan infrastruktur institusi. Kerajaan juga bersedia untuk terus menyediakan sejumlah peruntukan khas bagi tujuan ini di dalam bajet 2022. Seperti kita semua sedia maklum, hal ehwal agama turut terletak di dalam bidang kuasa negeri. Oleh itu, selain peruntukan kerajaan persekutuan sebanyak 100 juta ini, kerajaan negeri menerusi agensi-agensi mereka turut menyediakan peruntukan bagi institusi-institusi pendidikan Islam di negeri masing-masing. Bagi tahun ini, sejumlah RM 60 juta telah pun disalurkan kepada sekolah-sekolah yang memerlukan bagi tujuan penyelenggaraan. Namun begitu, kita sadar bahwa selain peruntukan penyelenggaraan infrastruktur, sekolah-sekolah ini juga memerlukan bantuan dari aspek pengurusan seperti gaji untuk guru dan kos-kos lain, terutamanya semasa tempo penutupan sekolah di mana tiada iuran dapat dikutip. Sehubungan dengan itu, saya telah berbincang dengan Menteri Hal Ehwal Agama, Ustaz Idris Ahmad, tentang isu ini dan Kementerian Keuangan sedang meneliti perkara ini. Baki sebanyak RM 40 juta telah disalurkan kepada JAKIM untuk disalurkan kepada sekolah agama swasta, sekolah agama rakyat, sekolah agama persendirian, institusi tahfiz, dan institusi pondok yang berdaftar. Sekian berita daripada Kementerian Keuangan Malaysia. Terima kasih Malaysia kerana menonton.